mancing. Dedek. Ada apa ya tu? Halo. Yo. Aku lagi mancing loh. Masih. Tutup lah, mak aku lagi tuh lagi ada gawe kan. Lagi nyiap catering, ada orang catering pesan. Mancing gini kok. Oh, dia apa namanya kan di simpang lah. Hah? Iya. Ada hitam. Aku nak belanja, mak aku cateringan ada pesan lagi. Yo, bentar lagi nak balik lah mancing tu. Lagi lah kalau ada waktu je. Mati lah ada buku kan. Yo. Jam yang kita tak ada. Kagi lah ada lagi aku lagi mancing oh. Oi, sini kumo ya. Sini kumo ya. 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 Itu. Ape yang topat. Tahu apa cacing aluhnya. Ape. Apa cacing? Besape orang mancing yang topatnya pun. Tadi mancing dapat sektor. Sektor sejam. Mantap. Dan lepak hari dapat. Lepak hari dapat. Ini yang belum makan laptop kan?
Kopuk ini. Mau ya. Kalah aja. Kalau berikan tak diam yang pancing aja. Main dari ikan tak diam. Di kopuk je lah Cak. Kali dia lah. Tahu banyaknya silap ambil lah. Mana kena? Burung dah. Nak nembak je kalau senapang. Ambil itu serit. Tali ko ya Cak, tali itu deh. Iya, kita pakai tali samurai itu. Tali apa ikan ya Cak. Gila ikan. Habis lah dapat 5 ekor lah. Enak ekok oh. Beli kau kopuk kau tak tu. Jangan ngumpul lu. Tahu tak ekok, aku beli ekok. Berapa ekok? Iya, bang 5 lah tak? Apanya lah, depannya lah ada lipo. Besaan tadi. Kalau kebesaan kalau lu lancingnya tadi. Aku dekat lo lancing. Seperti ini guys. Cepat ya.
niya. Tak ba? Ito.